Assalamualaikum dan salam sejahtera. Langkah Dubai sudah gagal, kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Langkah Dubai ini yang Anwar panggil langkah tebuk atap. Kalau nak berlaku, sepatutnya berlaku dua hari dulu pada hari Jumaat ni sudah hari Ahad. Bermaknanya, kalau tak berlaku hari Jemaat, maka ia tidak akan berlaku bila-bila masa. Dan dengan confident, Anwar Ibrahim hari ini umum bahawasanya langkah Dubai ataupun langkah tebuk atap sudah tidak wujud lagi. Has failed. Sudah gagal. Sekurang-kurangnya Anwar mengaku ada langkah Dubai bukan tak ada. Yang orang Parti Peribumi Bersatu kata itu fitnah lah, rekaan, ya, yang direka oleh JCOM, tidak ada apa-apa langkah dan sebagainya. Pas, ha? tetapi pas uh, Tok Guru Abdul Hadi Awam berkata memang ada langkah untuk tukar kerajaan. Langkah untuk tukar kerajaan tu bermula sehari selepas kerajaan baru ambil kuasa. Sehari selepas Anwar Ibrahim angkat sumpah sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. The next day, langkah untuk jatuhkan kerajaan atau untuk tukar kerajaan bermula oleh kerana ini ialah kerja pembangkang. Kerja pembangkang satu daripadanya ialah untuk menentang kerajaan, satu lagi untuk menjadi check and balance, meneguh kerajaan ataupun kritik kerajaan apabila ada apa-apa yang kerajaan buat yang tidak betul. Dan yang ketiga ialah untuk menukar kerajaan, menukar kerajaan kepada you know kerajaan baru. Yang dipimpin oleh pembangkang, that's the job of the opposition to change the government. So, tidak mustahil lah kalau ada langkah tukar kerajaan. Memang tugas ataupun kerja pembangkang. Dan, ini bukan bermula beberapa bulan dulu, tapi bermula sehari sesu, sehari selepas kerajaan baru ambil kuasa. So, the issue of uh, pembangkang nak tukar kerajaan tu tak timbul lah. It's part of democracy. Di dalam parliamentary demokrasi memang ada peruntukan ha, yang membenarkan kerajaan dijatuhkan atau kerajaan ditukar. That's part, part and parcel of the game of democracy. Tapi yang Dewan refer ni ialah langkah yang bermula pertengahan tahun lepas yang dipanggil apa? Langkah Dubai tadi. And uh, ianya ia, boleh dikatakan sepatutnya Selesai pada bulan uh, Disember, tapi tak berlaku pada bulan Disember dan tarikh akhir dia sepatutnya berlaku ialah hari jemaat minggu lepas sebelum pertukaran agung sebelum agung baru uh, take office ataupun uh, mengambil alih. So that was the deadline lah. So that deadline has passed. Deadline Disember tak jadi. The last deadline hari jemaat pun tak jadi dan uh, dengan gembira Anwar Ibrahim kata bukan saja langkah Dubai ni fail gagal tetapi ini akan menyebabkan lagi ramai ahli parlimen Perikatan Nasional crossover dan sokong kerajaan ataupun sokong Anwar Ibrahim sebagai perdana menteri dan uh, yang ramai sekali of course dari parti pribumi bersatu tetapi bukan parti pribumi saja Anwar kata dari PAS pun akan berlaku beberapa orang crossover dan uh, expected so far 6 ahli parlimen parti pribumi crossover expected lebih kurang mungkin keseluruhannya 10 dari 31 ahli parlimen bersatu 10 akan crossover so that's quite a large number lah Betul tidak Ahli Parlimen pas crossover, saya tak tahulah. Tapi Anwar kata, uh, bukan saja bersatu. Uh, tetapi yang lain dari perikatan. So kalau yang lain tu has to be pas lah. Tak ada yang lain dari pas lah. So that is the latest situation on Langkah Dubai. Langkah Dubai is game over. Langkah Dubai ni sudah gagal. Langkah Dubai ni tidak akan berlaku. Dan kemungkinan besar, sekiranya betul lah, lebih dari 6 Ahli Parlimen Bersatu akan cross over, 10 ataupun, tak tahulah, mungkin lebih dari 10, bermaknanya Anwar boleh kekal sebagai Perdana Menteri hingga Parlimen dibubar untuk memberi jalan kepada PRU 16. Which means, 3 tahun, 3 tahun setengah lagi, Anwar akan terus jadi Perdana Menteri Malaysia dan mustahil uh, pembangkang nak jatuhkan Perdana Menteri sebab jumlah ahli parlimen pembangkang yang dulu ada 74 sudah merosot dan uh, Sabah Sarawak clear akan menyokong kerajaan pusat tak kisah siapa kerajaan pusat so in this case kerajaan pusat adalah pakatan harapan so pakat uh, ni Sabah Sarawak akan sokong pakatan harapan dan untuk menentukan yang Sabah dan Sarawak terus menyokong Pakatan Harapan atau terus menyokong Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, Anwar akan beri berbagai-bagai concession kepada Sabah Sarawak. Terutama sekali uh, perkara yang melibatkan MA63 dan juga perjanjian 18 point dan ...20 point agreement. Ini dua. So kalau Anwar boleh laksanakan... ...fulfill hanya... Uh, ...perjanjian MA63... ...dan juga... ...point-point uh, dalam... Uh, ...18 point dan 20 point agreement... ...itu pun cukup... ...untuk Sabah dan Sarawak... ...bukan saja menyokong Anwar... ...untuk nak menghabiskan penggal dia... ...sebagai Perdana Menteri... ...tetapi akan terus sokong Anwar di dalam PRU 16 di mana mereka akan berpakat dengan pakatan dan tidak akan menimbulkan pertandingan tiga ke empat penjuru so it's going to be not only for the end of the term but hingga ke PRU 16 di mana mereka akan continue sokong so this seems to be the current scenario nampaknya scenario yang terkini dan sikit sebanyaknya uh, benda ni gagal oleh kerana beberapa mungkin uh, silaplah uh, silap langkah uh, perikatan nasional sendiri ada satu perkara saya tak mau lah. satu perkara ni sangat-sangat sensitif so cukup lah saya cakap setakat ni mungkin masa depan saya akan dedah tak tahulah tapi setakat ni saya hanya nak bagi tahu ada one uh, langkah uh, yang boleh dikatakan kesilapan besar yang dilakukan oleh pemimpin perikatan nasional dan uh, susah juga kita pun dah nasihat mereka tapi nampaknya mereka rasa mereka ni lebih pandai sebab mereka uh, ahli parlimen mereka di dalam kerajaan Ha, uh, dan uh, dan mereka apa di dalam apa ni parlimen dan mereka rasa uh, sebab apa mereka nak dengar pendapat orang orang luar orang lain orang yang bukan dari parti mereka sekira mereka more in touch with the reality. Tapi the reality is uh, kalau kita nak buat sesuatu make sure that we do until the end lah. Problem ni sekerat jalan. Macam kita ha, bila kita tembak orang, kita tembak kaki dia lepas tu kita bagi dia balik rumah. Satu hari dia akan balik. Selepas dia dah sembuh, dia dah pulih, dia akan balik cari kita. Jadi kalau kita nak habiskan musuh kita ni jangan tembak kaki. Tembak kepala. So problemnya seperti kata, dan saya tengok terutama sekali parti Peribumi Bersatu Mungkin ramai dari diorang ni uh, taklah begitu experience, tak begitu pengalaman dalam permainan politik. Maka mereka telah uh, choose untuk uh, tembak kaki dan akhirnya benda ni uh, maknanya menggagalkan langkah Dubai. So this is the main issue lah. And uh, Ibn Sharif Samad cakap hari ni, lebih baik PAS ambil alih uh, memimpin Perikatan Nasional. Ini Syarif Samad lah mungkin dia nak uh, provoke ke batu api tak tahulah Tapi I, I think sikit sebanyak apa Syarif Samad bercakap tu is reality lah uh, PAS ni more decisive PAS ni kalau dah buat sesuatu keputusan Dia akan teruskan sampai habis Bersatu ni banyak kali dah ha, Dalam beberapa tahun ni Mereka buat sesuatu keputusan sekerat jalan And they stop halfway. <coughs> and this is one of the reasons lah. So even within pucuk pimpinan uh, parti Pribumi ramai tak puas hati lah dengan uh, the leadership dan juga uh, decisions made by the leadership. So dia orang pun uh, nak tinggalkan parti. This is an idea. Dan ini telah dibangkitkan <coughs> oleh Anwar. Anwar kata orang ya, ahli parlimen uh, you know bersatu yang lompat ni atau ataupun yang nyatakan sokongan terhadap Anwar ramai tidak puas hati dengan leadership parti peribumi bersatu of course kita salahkan dia orang dia orang ni traitor lah pengkhianat lah uh, lebih penting duit lah dan sebagainya tapi saya tengok macam kes uh, he dulu masa kerajaan PRA, kerajaan Pakatan Perak tumbang oleh kerana he lompat. Dia lompat bukan kerana duit walaupun ya betul. Dia dibayar 25 juta untuk lompat. Tapi tidak puas hati dia berasal bermula cara dia dilayan. Jadi bila dia dilayan macam tu sudah banyak kali dia pun kecewa. Dia pun rasa you know maknanya She felt hurt with the bad treatment by DAP Dia pun tinggalkan DAP So dia kena ada satu, satu sebab lah Dan satu lagi sebab yang telah dibangkitkan Ini ada analisis semalam saya baca Dia orang kata sekiranya perikatan atau in this case bersatu tak pandai nak jaga ha, orang mereka. Maka kalau mereka lari itu salah siapa? Salah mereka ke? Salah parti? So in this case, yes. Sebab saya tahulah <coughs> uh, bersatu ni ataupun even perikatan nasional iaitu termasuk PAS. Dia orang ni harap kita ni banyak sokong mereka, buat kerja untuk mereka tanpa apa-apa ha, bantuan. So, ramai dari mereka, termasuk ah, social activist, jangan cerita, parti tau. Termasuk social activist. Saya tahu beberapa social activist yang taat dengan pembangkang. Dan mereka taat kepada pembangkang bukan kerana mereka ni sokong PAS ataupun mereka sokong bersatu. Tak. Hanya mereka taat kepada perjuangan pembangkang. Mereka tak kisah parti yang sebenarnya. They don't care about parti. It's perjuangan lebih penting. Dan mereka tak uh, tidaklah maknanya tak sok sangat kata, oh parti ni, parti tu, no. In fact, dia kata, I don't care about the party. Saya tak kisah, saya tak sokong parti. Saya lebih penting perjuangan. Dan saya tahu mereka ada yang sewa rumah dah berapa bulan tak bayar tahu. Tak mampu bayar. Dan mereka pun sekarang ni tak ada income. Ha, oleh kerana mereka full time social activist dan tak terima bantuan daripada mana-mana pihak They are struggling. So, kalaulah kerajaan tak bertukar, kalaulah kerajaan yang ada Pakatan Harapan ni, ha, kekal lagi tiga atau tiga setahun setengah lah. Mereka boleh tahan ke? Ha, berjuang lagi tiga tahun, tiga tahun setengah, ha, you know, hingga ke PRU 16, tanpa apa-apa income. Sampai nak beli beras untuk keluarga pun tak boleh, bayar sewa rumah tak boleh. How long you think they can survive? Akhirnya Dia orang lari juga They have to think of their family Takkanlah nak tunggu kena tendang keluar dari rumah Nak tidur kat mana So these are things which Pembangkang ni Perikatan Nasional ni Tidak prihatin. They are not concerned with the welfare Of their people So yang ahli parlimen ni pun sama Peruntukan tak ada budget Tak ada ini tak ada Akhirnya kalau mereka boleh dapat budget dari tempat lain, mereka pergi tempat lain. So, this is another factor lah yang telah ditimbulkan dan saya tahu sebab saya dah lama bekerja dengan pembangkang daripada tahun 70-an 70s sampai sekarang saya kerja dengan pembangkang 77 78 saya bermula dengan PAS so tak ada bantuan-bantuan ni tak ada masa tahun 99 tu parti keadilan nasional dah ha, ditubuhkan dan saya bekerja juga dengan parti keadilan nasional Uh, juga tak ada apa-apa bantuan kita terpaksa menderita suffer isteri kita kena jual nasi kena jual kuih kena jadi ya uh, kena jahit uh, ni baju kurung untuk nak survive sementara kita ni uh, yang lelaki ni kita buat kerja aktivis, free of charge isteri kita kena uh, dengan susah payah cari duit nak support family from 70s 90 uh, uh, tahun uh, 99 98 99 apabila tubuhnya parti keadilan pun sama sampailah maknanya uh, sekarang kita tidak terima bantuan apa-apa dari pembangkang ada orang pembangkang boleh cerita and now kita ramai orang baru <coughs> yang yang aktivis aktivis uh, TikTokers, bloggers, Facebookers dan sebagainya. Mereka ni ramai orang baru berapa tahun sajalah bukan macam kita orang dari tahun 70-an so and dengan ekonomi susah sekarang the economy is very tough lebih susah nak survive banding dengan dulu and this is something I rasa Perikatan Nasional kena uh, prihatin sikit kena ambil kira dan kena tengok bagaimana orang yang berjuang untuk kita boleh diberi bantuan supaya at least sekurang-kurang mereka boleh beli nasi ha boleh beli beras untuk keluarga mereka so what anwar said is true yang sebenar kita sokong tak sokong anwar is not a matter tapi apa yang anwar cakap betul bila pembangkang tak mampu ataupun tak kisah tentang welfare penyokong mereka ha ataupun ha ni kebajikan mereka yang membantu pembangkang Bekerja untuk pembangkang Maka jangan terkejutlah Apabila seorang-seorang hilang Dan uh, either dia orang just retire Tak mampu dah nak buat kerja Ataupun mereka cross over uh, Kepada kerajaan Oleh kerana kerajaan boleh beri bantuan kepada mereka And this Kalau uh, Perikatan Nasional Ataupun Bersatu dan PAS Berterusan macam ni Uh, by the time PRU-16... 3 tahun atau 3 tahun setengah akan datang... You tidak akan ada orang lagi... Untuk nak berjuang untuk awak. So... The, the, the issue is sekarang ni... Uh, nampaknya... Kerajaan tidak bertukar. Nampaknya Anwar akan kekal sebagai Perdana Menteri... Hingga PRU-16... 3 tahun atau 3 tahun setengah lagi. So in the meantime... Perikatan Nasional kena decide apa mereka nak buat supaya the machinery ataupun ha, dia punya penyokong-penyokong uh, social activist ni akan kekal bersama pembangkang hingga ke tarikh PRU 16 because the way is looking Anwar dengan dia punya watches uh, akan berjaya untuk melumpuhkan ataupun mematikan Jentera Perikatan Nasional and in the end Perikatan Nasional will have no one to fight for them. Assalamualaikum. Salam sejahtera.